مسكي من مرة تسرين بإسان مهما شاروز أزواني بنتان خريدي أيام أكوني كافلي طور إن أنا أكون بلا هنا وبنتان خريدي بنا مسكني إجابة لرحمة Aku terima nikah Nur Zidul Rahyana binti Muhammad Zahiri dengan mas kawinnya RM22.5 tunai. Terima kasih. Terima kasih. Al-Fatihah. Yang tersembunyi berteman di malam sunyi penuh doa. Sebut namamu terukir tulis dalam sajadah cinta, tetapkan pilihan sebagai setiap sujudmu seperti tak pernah cukup untuk menjagaku. Jangan butakan hati menjadi cinta yang semu, cinta yang semu. Aku